Satu ummah. Mm -hmm. Kalau dalam bahasa sekarang, satu bangsa. Lah. Betul. It's a nation. Buat bicara bersama ahli panel yang mempunyai pengetahuan dalam bidang perundangan Islam di Malaysia. Tujuan uh, kerajaan dalam Islam adalah untuk menegakkan keadilan. Turut membincangkan perhatian dan kajian berhubung undang-undang yang dilaksanakan. Hibah ini mestilah dilakukan dengan kasih sayang dengan tujuan yang baik pencegahan keganasan terhadap wanita kan yang ini khusus kepada pencegahan dan penyelesaian konflik di dalam dan luar negara untuk dijadikan panduan kefahaman bersama ikuti rancangan syariah dan perundangan selasa jam 10.15 pagi pastinya di ikim inspirasi infuria islami Radio Ikim, Radio Islami nombor satu di Malaysia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi kepada anda. Saya Syafiq Saleh. sekarang kita nak bawakan rancangan kita di setiap hari selasa pagi. Rancangan syariah dan perundangan. Jom tonton sekarang juga sebab kita ada secara langsung dekat Facebook Live, di YouTube Live Ikim. Boleh sama-sama kita meriahkan lagi perkongsian ilmu ini di situ. Dan untuk jadual kita pada kali ini, jom kita nak sama-sama hayati lagi perbincangan ilmu yang penuh dengan manfaat bersama tetamu kita yang dah bersedia dekat talian ini. Kita ada yang berbahagia eh uh, datuk sri Dr. zaliha kamarudin merupakan ahli majlis penasihat wanita pertubuhan kerjasama negara-negara Islam OIC oh, assalamualaikum datuk sri Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh ah. apa khabar baik seadanya ha kan hmm. orang kata hmm. satu bulan sekali bertemu dengan datuk sri hmm. saya kira ini hmm. waktu yang bermakna kepada kita ni ha sebab yeah. kita banyak berbincang berkenaan tentang undang-undangnya, pecahan-pecahannya dan yang paling menarik sekali Bila datuk Sri cerita fokusnya banyak tentang wanita, keluarga. Oh, ni bagus ni. Sebab hmm. tu ramai ibu-ibu kita yang nak mendengarkan lagi dan apatah lagi ada juga yang tengah menghaiti waktu ini daripada guru-guru kita dekat sekolah kan. Pensyarah-pensyarah kita yang sama-sama dapatkan rancangan ini. Masya-Allah. Semua okey ke di sana datuk Sri? Alhamdulillah cuma yang tak okeynya ialah ha, -ha. Uh, di Palestine Allah Allah uh, uh, saya ingat pada hari ini dimaklumkan Rafah telah dibom Allah. dan jumlah kematian uh, sudah sampai tahap 20000 20000 orang nah uh, itu Allah. tak termasuk yang yang uh, tidak dapat tak dapat di ni daripada bangunan-bangunan yang runtuh, eh, lebih kurang tujuh ribu orang eh. tak boleh nak buat apa-apa ha. itu yang Wah. rasa orang kata Yalah. istilah helpless, kita nak ya. bantu pun kita kata macam manalah cara nak bantu, melainkan hmm. dengan doa dan setakat mana yang kita boleh buat lah brother ya. Syafiq ya. betul, betul, hmm. betul, kan kita itu. pun pernah berbincang juga pasal isu ini kan, Prof ada mm -hmm. berikan kat kita bagaimana maklumannya, apa uh, kaedah hmm. cara sebaik mungkin mem Melalui kedutaanku ke sekalipun Dan yeah. itu kita akan teruskan lagi buat yang sabih baik insyaAllah Untuk yeah. Palestin umat Islam kita di sana Baik, yeah. uh, Datuk Sri untuk kali ini kita nak teruskan lagi bincang kita Berkaitan dengan pemetaan arah mm -hmm. aliran institusi kekeluargaan mm -hmm. Memahami kaedah perundangan dalam pemantapan nilai-nilai murni nah, Ini ada sedikit mm -hmm. tentang isu kekeluargaan Jadi sedikit uh, mm -hmm. maklimat awal tentang tajuk ini Silakan Datuk yeah. Sri Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah dengan izin Allah pada hari ini saya membawa tajuk pemetaan arah aliran institusi kekeluargaan memahami peranan undang-undang keluarga. Kali ni bila dah ni saya khusus kepada undang-undang keluarga sebabnya ya. kalau kita bincang undang-undang peranan undang-undang dia jadi begitu luas tapi ya. oleh kerana kekangan masa kita terus fokus kepada peranan undang-undang keluarga ya. ya. Untuk makluman semua alhamdulillah Hmm, saya telah uh, di commission istilahnya saya guna istilah commission yeah. untuk membuat uh, kajian berkaitan dengan institusi kekeluargaan ya saya namakan Mapping the Trends of the Family Institution, a Comparative Literature Review. Jadi ia ad, uh, Comparative Literature Review ni adalah sebahagian dari um, pada uh, kajian yang kami lakukan yang lebih besar melihat kepada uh, trend, eh, saya guna uh, bahasa Melayu tinggi lah ya, yeah. iaitu melihat, memetakan arah aliran institusi kekeluargaan bukan sahaja di Malaysia tapi di seluruh dunia Islam dan kita bandingkan dengan uh, institusi kekeluargaan uh, di dunia Barat. Yeah. Jadi uh, kenapa kita buat ini sebab uh, um, OIC lah ya OIC segala uh, pembuatan polisi uh, yang dibincangkan di peringkat negara-negara uh, OIC ya. Uh, perlukan a uh, polisi yang berasaskan kepada penyelidikan ya bukan cakap-cakap uh, sahaja tapi kita kena buktikan melalui penyelidikan dan OIC kita uh, bekerja bila kita dapat projek ni kita bekerjasama dengan Sesri. Sesri ni adalah satu organ OIC yang berpusat di Ankara. Dia membantu kita uh, melihat dari uh, Aspek kajian-kajian um, um, yang lain juga yang boleh membantulah. Uh, dan dan uh, masa kami membuat perbincangan di Kuala Lumpur itu ya. Dibuat um, uh, perbincangan di Kuala Lumpur, Alhamdulillah. Uh, dan kami tak perlu bergerak ke Angkara. Tetapi mereka yang hadir. Um, dan kita juga mendapat kerjasama dari IFA ya. International FIC Academy um yang diketuai oleh waktu itu uh, almarhum um, apa ni Dr Abdul Salam ya. uh, dan uh, projek ini saya ingat uh, sebelum Covid ya pada awal-awal tahun 2019 ya. sebab Covid itu berlaku pada akhir uh, tahun 2019 ya, dan uh, almarhum Dr Abdul Salam ni meninggal pun kerana Covid ya. uh, waktu itu dia ya. Jadi uh, kita dibantu oleh UIA dan uh, beberapa institusi lagi lah untuk membuat pemetaan uh, arah aliran atau kita panggil trends kan dalam uh, institusi kekeluargaan ni. Jadi Brother Syafiq, uh, ya. perbincangan uh, di dalam um, um, uh, segmen syariah dan perundangan ni kalau boleh insyaAllah saya akan bahagikan kepada dua bahagian. Satu ialah um, uh, kita panggil research findings ya, keputusan kajian kita berkaitan dengan arah aliran okay. atau kita panggil pola atau trend, uh, trend dia tu berdasarkan kepada uh, literature review atau kita panggil sorotan literature uh, uh, yang kita kaji uh, sepanjang 50 tahun atau 5 dekad ya jadi, apakah um, uh, yang kita dapati dari kajian-kajian uh, tersebut mm, dalam uh, uh, kita panggil uh, intipati yang saya akan bentang uh, dalam segmen ini ini uh, kemungkinan saya guna juga bahasa bahasa Melayu tinggi ya eh, untuk menggalakkan. Uh, uh, pendengar-pendengar radio IKIM ni ya. uh, meningkatkan uh, meningkatkan penggunaan bahasa Melayu ya. sebab kita um, kadang cenderung lah nak guna bahasa Inggeris. Ya. Kita ya. kita tak tinggalkan bahasa Inggeris. Kita tahu apa maknanya tapi pada masa yang sama kita memperbaiki lagi uh, keupayaan kita dan penggunaan bahasa Melayu. Ya. Macam contohnya penggunaan perkataan pemetaan. Ya. Pemetaan ni macam kita membuat peta ya. jadi kali ni kita buat peta kepada arah aliran atau trend. institusi kekeluargaan sekarang ni macam mana? Kita nak tahu juga kan? Dan as kenapa dia jadi macam tu? Jadi dalam kajian biasanya kita mencari apa, kenapa, bagaimana dan kita boleh kemukakan um, resolusi atau cara-cara uh, untuk penyelesaian bila kita dah tahu apa, kenapa, bagaimana, ah ha, itu adalah proses Uh, kajian ya sebab itu saya nak pergi kepada dua bahagian dan uh, kalau boleh brother Syafiq boleh ingatkan saya kalau saya sudah mm, habis bahagian pertama iaitu menceritakan tentang arah aliran atau pola atau trend um uh, kajian ini yang kita mula dari tahun 70-an hmm. uh, dan uh, bahagian kedua ialah uh, ses saya sesuaikan dengan segmen syariah dan perundangan ni dengan trend yang ada ni bagaimana undang-undang keluarga dapat membantu eh sebagai hmm. uh, sebagai salah satu cara untuk penyelesaian kepada uh, saya panggil cabaran-cabaran yang dihadapi oleh institusi kekeluargaan ya. Hmm. Jadi kita mulakan um, pendengar radio Ikim yang uh, saya raikan pada hari ini ya. Uh, di dalam bahagian ini uh, saya telah menerangkan serba sedikit tadi um, bagaimana saya uh, terlibat dengan projek ini ya. Uh, kita banyak uh, bercakap tentang apa yang berlaku kepada institusi kekeluargaan, kan? Uh, bagaimana institusi kekeluargaan ini um, mula runtuh, uh, tetapi tidak ada kajian khusus uh, dan uh, OIC dia, dia uh, OIC um, dia ingin mengetahui secara spesifik, ya kenapa perkara ini berlaku. Jadi untuk mengetahuinya kita pun kena merujuk kepada kajian-kajian kajian sebelumnya ya. Jadi kami diberi hanya 6 bulan saja untuk okay. membuat kajian ini dan seperti biasalah kalau saya buat seorang macam kerja orang gila kan. Jadi kita pun lah kumpulan kita lebih kurang 10 orang melibatkan institusi-institusi yang berkaitan yang telah saya sebutkan tadi. Uh, dan mereka ini semua yang terlibat dalam uh, kajian dan uh, kita dapati bahawa kalau kita pergi sampai kepada uh, perang dunia yang pertama ya. Kajian-kajian uh, yang dibuat selepas perang dunia pertama dan kesan perang dunia pertama ya. dan perang dunia kedua kepada institusi kekeluargaan itu kita lihat uh, perubahan yang sangat besar ya. Walaupun kajian kami ni mengambil kira penulisan-penulisan uh, dan kajian yang dilakukan pada tahun 70-an ya. Kenapa kami memilih tahun 70-an itu? Kerana dia bermulanya era pasca modernisme ya. Bukan era modernisme tapi pasca modernisme. Jadi apa yang berlaku selepas perang dunia kedua ya? Uh, ramai uh, lelaki-lelaki ya yeah, telah dikerahkan uh, berperang ya yeah, yang menyebabkan kematian yang ramai yang menyebabkan um, uh, meninggalkan istilah kami gunakan istilah war widows ya yeah, um balu-balu akibat uh, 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 peperangan ya yeah, balu-balu akibat peperangan ini berbeza dengan uh, keadaan di Palestin ya yeah, di Palestin itu 70% kematian sekarang ya peperangan itu adalah wanita dan kanak-kanak. Ha. tetapi dalam perang dunia kedua itu peratus kematian adalah ramainya dari kalangan lelaki sebab mereka berperang di luar negara mereka antara salah satu faktor ya. Ya. Jadi wanita-wanita ni perlu um, uh, membesarkan keluarga dan bermulanya uh, revolusi pak industrian pada waktu itu ya kilang-kilang dibuka dan wanita-wanita ini cerita pasal wanita lah kan wanita-wanita diambil untuk bekerja di kilang-kilang tersebut maknanya dulu mereka menjadi suri rumah tangga kan sepenuh masa di mana lelaki-lelaki uh, sebagai ketua keluarga itu mencari uh, orang kata mencari um, nafkah lah untuk keluarga tapi kerana suami dia dah meninggal mereka terpaksa keluar uh, dan mencari um, apa lah meletakkan makanan di atas meja kata istilahnya breadwinner kan jadi uh, dalam keadaan itu institusi ke kekeluargaan itu berubah eh, berubah dan perubahan-perubahan yang berlaku itu perubahan yang besar bukan perubahan-perubahan yang kecil ya kita panggil substantial um, uh, changes ha, kepada institusi kekeluargaan itu jadi apa yang berlaku kita tak ambil uh, sejak uh, peperangan dunia yang kedua itu, tapi kita tengok bibit-bibit itu berlaku lepas peperangan dunia yang kedua. Kemudian dia jadi lebih um, kita panggil selepas era pasca modernisme itu dia jadi lebih istilahnya lebih galak lah. Uh, kan uh, kerana pada waktu itu dengan era feminismanya wanita-wanita kata, eh bila dah keluar dari rumah kan dia menjadi uh, uh, ibu tunggal itu dia tidak mahu lagi kembali kepada keadaan asal ya sebab dia sudah uh, mungkin uh, keadaan memerlukan dulu memerlukan dia bekerja sekarang ni kalau dia tak kerja pun mungkin uh, okey. Tapi uh, dia rasa macam bila bekerja itu, dia menambahkan lagi sumber pendapatan dan pada tahun 70-an itu kalau kita tengok dalam masyarakat barat itu, bermulanya generasi hipis. Uh, hipis tapi tak tahulah ya, brother Syafiq, mungkin tak melalui zaman hipis kan. Oh, okay. Hipis ni dia tidak terikat dengan uh, cara gaya hidup normal-normal biasa. Oh. Dia mesti nak normal-normal luar biasa. tidak mahu terikat. Ah ha. oh. we lain banyak pelik. brother Syasid. Ha. ada pelik sikit eh. Ya? <laughs> kalau dekat UK tu kalau cubalah siapa-siapa oh. berminat dan ni ah tight hippies. Oh. Hippies communities kan. Mereka okay. ni um, kalau saya tengok di UK tu dia dia um, terlibat dengan penggunaan dadah kan. Anak nakkan keseronokan yang sementara. Jadi itu kita panggil era pasca modernisme ini adalah era hedonisme. Kan sukakan keseronokan. Tapi keseronokan ni adalah keseronokan keseronokan yang sementara ya sebab itu Betul. akhirnya kepada budaya hedonisme ni hedonisme budaya bersuka-suka ni kita tengok jumlah yang membunuh diri itu juga adalah tinggi ya adalah tinggi jadi eh, jadi apa yang berlaku lepas 70-an kita kaji kajian-kajian tahun 70-an, 80-an, 90-an dan 20 tahun pertama kurun yang ke-21. Ha tu dah jadi 5 dekad dah kan lebih kurang. Ha jadi kita tengok oh, uh dia sudah lari daripada norma masyarakat biasa. Contohnya uh, pada tahun 90-an ya masa saya mula-mula uh, uh, mencecah kaki ke England waktu tu kan. Uh, uh, profesor saya ni dia terlibat dalam projek uh, reformasi undang-undang perceraian uh, di England pada waktu itu dia mengajak saya lah sekali dalam kajian-kajian uh, beliau berkaitan dengan uh, reformasi, perundangan berkaitan dengan perceraian kan, ya. tapi tidaklah saya secara langsung kan, saya bantu carikan bahan-bahan je -bahan, lah kan, bahan-bahan ya. untuk profesor saya ya. dan masa itu isu yang timbul pada waktu tu awal 90-an uh, di negara barat ialah mereka lepas budaya hipis ni, dia mereka tak percaya kepada perkahwinan kan, eh? ya. sebab dia kata perkahwinan ni hanya sehelai kertas dia tak ada membawa makna apa-apa pada mereka ya sebab mereka tidak terikat dengan norma-norma agama ha, tak kira lah agama apa kan mereka kat sana tu agama Kristian tapi dia tak mau terikat dengan norma agama Kristian itu ha, jadi bila dia tidak terikat dia kata tak perlulah berkahwin berkahwin ni hanya sehelai kertas sebab uh, perkahwinan itu uh, kalau agama kita kata agama tu dia pergilah berkahwin di gereja kalau tidak di gereja tu perkahwinan civil itu dia dapat sekeping kertas itulah bukti mereka berkahwin dia kata tak ada makna tak ada makna jadi mereka kata tak payah kahwin kalau tak payah kahwin duduklah sama-sama bila dah duduk sama-sama tu dengan dadahnya dengan pembuangan bayinya kan dia macam dah tak ada ikatan buang, buang. Buang. Ha -ha, kan? tak ada tanggungjawab ha, istilahnya tak ada tanggungjawab rasa nak buang buang ha tapi ha -ha. Ah, tapi um, uh, dia ada nafsu kan dia ada nafsu jadi bila ada uh, bila mengandung atau termengandung hmm. masalah pula ni anak ni nak buat macam mana kan hmm. kan kandungan ni nak buat macam mana jadi buang macam buang sampah lah sebab tak ada tanggungjawab. Sebab tak berkahwin kan? Lelaki pun tak nak tanggungjawab, perempuan pun tak nak tanggungjawab. Jadi dalam era itulah, era yang serabut itu, bermulanya keruntuhan, keruntuhan institusi rumah tangga tersebut. Uh, sebab itu kita akan bincang uh, nilai uh, bukan saja nilai sistem nilai itu uh, kita kata uh, kalau institusi keluargaan tidak dipasakkan dengan sistem nilai rosaklah memang runtuh memang tak apa jadinya pun tak tahu sebab masa tu kita tengok kumpulan-kumpulan uh, hipis ni hipis ni memberi um, kesan yang besar kepada sistem sosial masyarakat barat ya sebab daripada uh, uh, dia dia merebak merebak ke ke negara-negara lain ya. sebab seronok kan apa-apa yeah. uh, yang seronok ni cepat sangat merebak dia jadi apa yang berlaku um, uh, kita lihat uh, bila kita buat kajian tu um, uh, kerosakan masyarakat barat itu sudah sampai tahap uh, bila dia tak nak kahwin uh, jadi tak adalah perceraian kan <laughs> sebab perceraian ni adalah sebab uh, uh, bukan perkahwinan adalah sebab perceraian tapi kalau dah tak ada perkahwinan apa lagi nak cakap pasal bercerai kan ada ya, tak ada, uh, dah tak, ada uh, tak perlu tak perlu bercerai jadi saya ingat pada tahun saya bangkitkan isu ni pada tahun 90-an tu masa saya di sana tu uh, sebut dia orang bincang, sebut dia orang bincang tentang bagaimana pembahagian harta bagi pasangan yang bersekedudukan. Ah ha, maknanya bila dia dah ada masalah duduk sama, oh ada pula masalah rentetannya ialah dah duduk sama-sama ni dah ada kumpul harta sama-sama, macam mana pula pula nak bahagi harta ni? itu yeah. belum lagi masuk macam manalah nak bahagi um, penjagaan anak kalau sekiranya berlaku perpisahan uh, saya sebut yeah. perpisahan ni sebab bila tidak ada perceraian kan jadi bila tak ada perpisahan ni macam mana nak bahagikan yeah. saya pun fikir saya pun masa berbincang dengan supervisor saya saya kata ha mula-mula dah masalah tu tak ada perkahwinan duduk bersama nak berbeza pula apa tu macam mana penjagaan anak macam mana pembahagian harta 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 nak kata perkahwinan tak ada sebab tak ada perkahwinan kan lepas tu pada tahun 2000 ah pada tahun 2000 masa saya uh, pergi kepada saya pergi satu conference di Cambridge masa tu ah uh, ya Allah saya pun kata tepuk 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 saya ya Allah apalah masalahnya kan yeah. waktu tu mereka dah berbincang pasal pembahagian harta dan penjagaan anak dalam uh, perkahwinan sejenis oh. dah jadi satu perkataan lainlah pula mula dulu duduk bersama sebagai dia dia tak pakai suami isteri dia pakai partners ha, istilah dia partners uh, uh, lelaki dan perempuan uh, uh, di luar nikah ha kita panggil ya bersekedudukan di luar nikah tahun 2000 saya pergi dah berbincang pasal ni penjagaan anak bagi pasangan yang sejenis ha, dia dia nak kahwin Tapi tak dibenarkan oleh undang-undang Berkahwin Tapi dia ambil anak angkat ha, Boleh tak pasangan sejenis ni ambil anak angkat ha, Masa tu isu tengah panas lah ha, Tapi kalau di US tu Boleh ambil anak angkat ha. Kalau di UK tu Lepas tahun Kalau saya tak ingat tahun 2001 ke 2002 uh, Mahkamah membuat keputusan masa itu um, uh, Pasangan sejenis Uh, boleh mengambil anak angkat uh, Tetapi pasangan sejenis itu perlu pasangan lesbian <laughs> Tengoklah penyakit dia orang ni kan hmm. uh, uh, Terpaksa undang-undang nak selesaikan masalah Dia kata uh, pasangan lesbian sahaja dibenarkan untuk mengambil anak angkat Kerana dia ada sifat keibuan uh, Jadi dia boleh ambil anak angkat Walaupun wow. dia sejenis saya kata rosaknya ya Allah saya cakap dengan supervisor uh, mula bila kita dah lari daripada nilai-nilai dia jadi macam tulah lepas tu saya kata hmm. nanti besok saya datang lagi sekali apalah pula masalahnya kan ha hmm. okey hmm. jadi cabaran-cabaran dalam uh, 70-an 80-an 90-an makin lama makin parah makin lama makin parah kalau luka makin lama makin besar atau luka tu luka kat tempat lain pula tetapi uh, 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 kita lihat semua itu berlaku kerana kerosakan hmm. uh, nilai dan akhlak dalam masyarakat hmm. barat so, lepas itu alhamdulillah saya pun kata daripada uh, apa kumpulan uh, research kita, kita kata mari kita cuba tengok institusi kekeluargaan Islam macam mana hmm. yeah. alhamdulillah kajian 50 50 tahun kami atau 5 dekad itu menunjukkan bahawa Secara perbandingan, kerana kita berpegang kepada Islam atau undang-undang Islam itu, kita tak berapa rosak sangat. Ha. Walaupun kadar perceraian kita tinggi, kerana kadar perkahwinan tu tinggi kan? Ah, ha, tapi kita tak tahanlah juga dengan cabaran-cabaran yang berlaku di dunia Barat ni kan? Cabaran macam Uh, kita panggil istilah dual earners ya eh. mak bapak pun kena kerja jadi anak-anak ni ada masalah penjagaan lepas itu institusi kekeluargaan dah jadi uh, kita panggil uh, keluarga inti ya eh. keluarga inti ni keluarga yang nucleus dia tidak dia bukan keluarga extended family. Extended family ni dia bagus sebab keluarga yang muda kan bila dia sistem jaringan sosial dia kemas kan. Kalau kata dia ada masalah dengan anak-anak, ha, jadi um, uh, apa kita panggil mak bapak dia boleh tolong tengok-tengokkan, boleh tengok, boleh bukan saja tengok, boleh tolong nasihatkan, terutama kalau suami masih muda. Jadi tak kiralah kalau perkahwinan dalam usia muda tu dia boleh nasihat. Sebab tu kita kita bila kita tengok kajian-kajian kajian di negara-negara Islam kan. Uh, tak kira sama ada dia negara Islam yang maju atau bukan maju, uh, sistem kekeluargaan dia masih kemas. Ya. Uh, kerana terikat dengan Islam. Lagi terikat dengan undang-undang Islam itu lebih baik sebab hmm. ada dia berstruktur. Dia tak adalah duduk uh, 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 budaya sosial kita itu Uh, dia nak dia nak duduk berkedudukanlah. Dia nak berskedudukan tu dia malu dengan budaya masyarakat yang dia tinggal kan. Ha. Ada ada mungkin ada lah agaknya kan? dia ada dibuat kajian itu, tapi dia malu kerana kita kata Norma masyarakat tidak membenarkan. Ha. Ada yang buang bayi di kalangan uh, uh, apa orang-orang Islam, tapi Uh, waktu itu tahun 70-an, 80-an, kes je tak banyak. Uh, sekarang ni dah jadi banyak ya. Uh, uh, remaja mengandung di luar nikah. Uh, yang itu saya ingat cabaran-cabaran dalam institusi kekeluargaan itu uh, saya tak perlulah sebut sebab uh, yang dalam perbincangan kita dalam segmen pertama ni kita menyebutkan tentang cabaran-cabaran uh, Cabaran-cabaran uh, uh, institusi kekeluargaan uh, dalam lima dekad ini, dan kesimpulan dalam bahagian satu ini, apa yang saya boleh katakan, kajian kami mendapati bahawa uh, apakah yang memegang institusi kekeluargaan dalam keruntuhan institusi kekeluargaan dalam lima dekad itu adalah nilai. Ha kalau kita ada sistem nilai yang kukuh ha dalam konteks ni nilai-nilai dalam masyarakat Islam yang yang menggunakan undang-undang Islam itu kalau kukuh ha keluarga itu adalah keluarga yang perkasa. Ha keluarga yang yang baguslah kita kata kan. Tapi kita pun tak maulah syok sendiri kan kita kena tengok juga realiti apa yang berlaku uh, di uh, dalam uh, masyarakat kita dan uh, kita kemudian akan pergi kepada segmen kedua saya nak lihat uh, kerana ini segmen perundangan um, dan syariah bagaimana perundangan secara khususnya undang-undang keluarga Islam itu boleh Uh, Memantapkan lagi Institusi kekeluargaan Jadi kita berhenti Kat situ dulu ya eh, Brother Syafiq Betul Kita betul. Uh, Pergi kepada segmen kedua Bila kita masuk Kepada um, Melihat Kepada um, uh, Perundangan Ya, terima kasih. Kita akan rehat seketika dan ambil masa sekejap tenang-tenang dan selepas itu kita akan lebih faham lagi nak teliti bagaimana trend ataupun undang-undang kekeluargaan ini setiasa diberikan perhatian dan diberikan pengukuhan di situ supaya mendapat menjaga institusi kekeluargaan. Jadi kita akan bincang selepas ni insya-Allah okey. Kita berehat seketika untuk anda jangan ke mana-mana. Kekal bersama Ikim Inspirasi Inforia Islami. Mahukan pelbagai informasi terkini? Teruskan bersama kami di Kim Inspirasi Inforia Islami. Kalimatan, mengetahui bila segmen-segmen kegemaran anda akan ke udara di Radio IKIM. Layari www.ikim.my dan klik di ruangan radio. Terdapat juga info-info menarik mengenai personaliti-personaliti Radio IKIM. IKIM, inspirasi euforia islami. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim. Syukur kita kembali bersama untuk pertemuan di Aspirasi 101 dan saya Syafiq Saleh pagi ini. Kita nak bawakan lagi perkongsian ilmu bersama-sama dengan tetamu kita iaitu bersama dengan yang berbahagia Datuk Sri Dr. Zaliha Kamaruddin merupakan Ahli Majlis Penasihat Wanita Pertubuhan Kerjasama Negara-Negara Islam OIC. Okey, Bincang kita dengan topik yang penuh sangat bermanfaat. Okey kita nak fahamkan lagi tentang isu pemetaan arah aliran institusi kekeluargaan memahami kaedah perundangan dalam pemantapan nilai-nilai murni. Ini penting kan sebab tadi Datuk Sri memberikan makluman kepada kita bagaimana uh, nilai kekeluargaan itu ataupun nilai peradaban dalam sistem keluarga itu sangat penting. Ha, kan? Di awal tadi kita dapat tengok aliran-aliran yang bertentangan dengan agama Islam bagaimana rosaknya akhlak dan runtuhnya institusi kekeluargaan itu. Dan bagaimana Islam hadir dan Islam memberikan uh, panduan, saranan betapa hebatnya untuk kita nak membangunkan keluarga itu yang lebih penting sebab dalam keluarga yang baik, keluarga yang akhlaknya okey, dia akan berkembang lebih mekar dan menghasilkan masyarakat yang baik juga. Prof, jom kita nak sambung lagi bagaimana dari sudut trend undang-undang yang dibawakan dalam Islam. Silakan. Terima kasih, Brother Syafiq. Uh, yang bahagian kedua perbincangan kita ni uh, tidak termasuk dalam skop uh, kajian yang saya katakan uh, OIC tadi uh, ini adalah Uh, tambahan ya tambahan ya. kepada perbincangan kita sebab saya melihat dan cuba nak sesuaikan dengan topik perbincangan syariah dan perundangan kan ya ya uh, kerana uh, kajian tu 6 bulan jadi kajian tu menumpu kepada trend aja nak lihat trend ah. aja lepas ah. itu bila dah tengok trend kita sampai kepada ke kesimpulan bahawa nilai adalah penting jadi sistem nilai yang yang nak dibentuk Tu, nak dijadikan polisi itu kerana OIC aa, menghormati kedaulatan negara-negara OIC kan jadi diletakkan je lah dalam bentuk polisi kalau negara-negara tersebut aa, nak ambil polisi tersebut aa, dan diaplikasikan ke, kepada negara-negara mereka lah kan aa, tapi segmen segmen yang kedua ni adalah segmen yang saya nak bincang dari perspektif Malaysia sahaja kan. Hmm. Jadi apa yang berlaku di Malaysia, kita punya sajana-sajana uh, Islam ni ya, pada tahun 70-an tu dah dah tengok dah ni kerosakan-kerosakan yang berlaku di barat ya macam manalah kita nak mengatasinya dan kerana mereka adalah sajana-sajana perundangan ya ni saya nyatakan ni Prof Ahmad Ibrahim lah dan um, uh, dan kumpulannya ya, sebab ya, saya, saya, saya Sangat ya, khusus. saya ah. hmm saya kerap menyatakan bahawa Prof Ahmad tidak pernah bekerja bersaorangan. Mereka ah. eh, Prof akan masuk sebagai satu pasukan dia kumpulkanlah pasukan-pasukan dia. Ah, kemudian apa yang beliau lakukan Uh, pengalamannya di Singapura itu, Kemudian pada ya. tahun 70-an tu Dikumpulkan um, um, Apa tu um, Untuk melihat Dikumpulkan pasukannya ni tu untuk melihat uh, Dan uh, saya dah nyatakan bahawa uh, Mereka mengambil eh, Prof. Ahmad mengambil uh, model uh, Pakistan uh, Akta undang-undang keluarga Pakistan ya. Eh, termasuk itu hudud pun ambil dari situ tapi ni saya nak bincang undang-undang keluarga saja. Uh, undang-undang keluarga Islam saja ya dia ambil dia sikit dari yang India ambil uh, sikit dari uh, negara Mesir kan mana-mana uh, lulusan Mesir macam uh, Prof Muhammad Saidun uh, uh, ijazah kedoktoran dari Universiti Al Azhar kan? uh, beliau juga dibantu oleh uh, uh, apa ni doktor Abdullah. Doktor Abdullah um, kita orang panggil ustazlah eh. ustaz Abdullah. Yeah. Uh, ustaz ustazlah uh, dulu mantan ketua hakim syarie Terengganu eh. uh. Jadi uh, mereka yang berkelulusan uh, dari Al Azhar ini diambil uh, pandangan mereka dan lihat. Ah uh, mereka pergi melawat secara fizikal ke, ke Mesir. Itu ha, tu termasuklah tu penceritaan oleh Prof Munia Yakub Saya ha, seingat saya Ustaz Ustaz Razali Nawawi Prof Razali Nawawi eh ya? mengambil model tu digabungkan dan dijadikan ah inilah model Malaysia ah yeah. lepas tu kita saya ada nyatakan juga uh, Morocco atau Maghribi dia ambil model Malaysia masa tu yeah. mereka kecoh ada kumpulan yang tak setuju eh Betul. sebagai contoh uh, kalau kita tengok uh, uh, bila berlaku dual earners uh, kita kata suami dan isteri bekerja kan uh, isteri ni dia dah ada kita panggil financial freedom ni uh, uh, kemerdekaan kewangan eh, tak boleh tu ditafsirkan begitu kan maknanya kalau dia dah ada duit dia dah pegang ah. duit uh, ah. dia rasa Ikut suka sayalah nak guna aa, duit tu. Duit, adu, apa ya, Ada duit adu, adu. Aa, aa. Orang kata Orang kampung kata action sikit lah aa, kan aa. Adu, adu. Aa, Yang suami pun kerja juga Tapi sebab suami pun mengharap Bantuan isteri juga kan Kadang-kadang suami pun tak bagi Nafkah lah pula Lepas tu mereka mengkaji Betul-betul peruntukan ni Tengok kitab-kitab mereka ni kan Lepas tu yeah. sampai saya masa di sana tu, di Maghribi tu, hmm, ada keluar satu pandangan. Saya kata, Ui, tak, saya tak pernah dengar pandangan ni kan. Pandangannya hmm, begini. Dia kata asas kepada nafkah itu uh, ialah tanggungjawab suami. kan? Yeah, yeah. Tanggungjawab suami memberi nafkah kepada isteri dan... Uh, tanggungjawab isteri pula sebab diberi nafkah tu dia mesti taat kepada suami. Ha. Ah. Lepas tu pandangan yang menyebabkan saya tenganga-nganga juga sebab saya tak pernah terfikir pun ialah ya. Yeah. Uh, kaum uh, saya panggil golongan families di sana di Maghribi tu dia kata ah, kalau macam tu wanita ni tak payahlah bagi nafkah kat dia sebab selama ni pun dia tak terima nafkah dia kata. Oleh kerana dia tidak terima nafkah, maka dia tak perlu taat kepada suami dia. Kalau asas Allah. asas dalam kitab fiqh tu begitu. Saya pun kata, "Woi, saya tak pernah terfikir pun macam tu. masa tu saya dimaklumkan oleh menteri, menteri Wanita dan Keluarga dia lah dia kata, ya. "Oh, kami berdepan dengan cabaran yang sangat hmm. sengit. Ah, ha, bukan sengit eh, sengit. Ah. Ha, sebab dia kata masa ada perhimpunan besar-besaran uh, di Casablanca. Uh, di Casablanca masa tu, oh yang kumpulan saya pun tak ingat lah. Tapi pokoknya antara kumpulan Islam dengan kumpulan, kumpulan Islam tapi kumpulan yang liberal agaknya lah. Saya pun tak tahu cara pembahagian kumpulan ni tapi pokoknya satu kumpulan yang berpegang kepada tradisional pandangan tradisional iaitu nafkah ini Uh, perlu diberi oleh suami walaupun isteri bekerja kan uh, walaupun isteri itu bekerja sebab ini dalam konteks cabaran institusi kekeluargaan uh, pada kurun yang ke-20 atau 2021 eh, 21 kan maknanya perempuan dah sudah mula keluar dari rumah dan bekerja jadi perempuan-perempuan ini wanita-wanita ini walaupun dia bekerja dia masih tetap taat kepada suaminya dan suami pula masih tetap memberi nafkah. Jadi dia punya asas tu ialah uh, nafkah dan ketaatan. Jadi bila satu kumpulan, saya tak ingat kumpulan mana yang membuat tunjuk perasaan, dia tak bersetuju dengan kumpulan tradisional ni, sama ada mereka berdirilah sampai berapa mungkin ratus ribu di Casa Ha, menunjuk protes Kami tak setuju ha, Kita Alhamdulillah lah, Dekat Malaysia ni Tak ada lagi Yang protes Setakat itu eh. Tak tidak pening Kepala Kementerian Wanita ha, Walaupun Adalah suara-suara Yang mengatakan bahawa Dah wanita Bekerja <tess -tell> Saya ada jumpa Seorang suami Dia kata Dah dia kerja Buat apa saya nak bagi nafkah kat dia lagi? Oh, macam tu pula ceritanya. Nanti isteri pula kata, dah dia tak bagi nafkah, buat apa saya nak taat kat dia? Ha, itu antara cabaran-cabaran. Jadi, yeah. bila kita ada undang-undang tu, undang-undang tu, dia kata begini, makna tanggungjawab suami memberi nafkah yeah. kepada isteri, kepada anak-anak. Lepas itu, Uh, tanggungjawab um, isteri pula untuk taat kepada suami uh, kalau tak taat begini-begini begini. begini, begini. Uh, tetapi perbincangan kita pula oh suami tak boleh terus tak bagi nafkah kerana isteri tidak taat dia perlu meminta izin mahkamah uh, dia minta perlu perintah bukan izin perintah mahkamah untuk mahkamah mengistiharkan Istrinya itu nusyus Iaitu tidak taat kepada dia Baru dia tidak memberi nafkah ha, Janganlah ambil undang-undang di tangan sendiri kan Tiba-tiba je jadi yang arif ha, Kenapa tak bagi Kenapa tak bagi nafkah kepada isteri Oh sebab isteri saya nusus Isteri pula kata tak ada pun perintah mahkamah Tak payah perintah mahkamah Saya sendiri dah jadi yang arif Aduh dia pula pandai. -pandai dia, eh. Ah dia pula. pandai kan dia pandai. <laughs> <laughs> Lepas itu itu adalah isu pemberian nafkah. Tapi ada juga lah kawan-kawan saya kan. Yeah yeah. Uh, Profesor-profesor juga yang kata dekat saya dia kata eh, Prof Zaliha tak bolehlah strict sangat cakap pasal nafkah ni sebab dia kata perkahwinan ni mesti berasaskan kasih sayang bukan aja tentang hak dengan tanggungjawab kan. Ya. saya pun kata betul saya setuju kalau strict sangat nak nak hak dengan tanggungjawab kasih sayang tu nanti jadi macam uh, tak uh, terpaksa uh, terpaksa kan uh, nah boleh lempar duit uh, 200 atas muka isteri dia Ini uh, ni nafkah hari ni ambil uh, nak sangat uh, Tak sedap kita kan Jadi ia mesti berlaku dalam ruang lingkup kasih sayang Tapi seperti yang saya katakan, bahagian dua ni peruntukan perundangan undang-undang keluarga lah tu utamanya adalah untuk memastikan Uh, kita guna istilah kelas tarian nilai-nilai uh, di dalam institusi kekeluargaan hmm. Maknanya lelaki tu tahu ha, kalau tidaknya hmm. uh, undang-undang tu perlu sebab kalau tidak kan memang dalam kitab-kitab fiqh ada kan yang ini yeah. macam ni macam ni macam ni pandangan macam ni macam ni macam ni uh, saya ingat masa sekali tu ada satu um, Perbincangan kami pasal uh, pasal Uh, rujuk ha pasal rujuk uh, kalau mazhab Syafi'i tu kalau rujuk tu mesti lafaz yeah. mesti lafaz uh, kalau mazhab lain kau tak silap saya mazhab Hanafi tu dia tak perlu lafaz hmm. dia uh, dia bersama isteri dia dah ah uh, maknanya dia ajak isteri dia katakanlah keluar dating ke masih dalam edah kan masih dalam edah isteri dia pun setuju Ha, lepas dating tu mereka bersama ke dah duduk balik semula ke tapi dia tu tak di uh, tidak uh, lafaz bahawa dia merujuk kepada isteri dia. Ha. Jadi uh, uh, dalam kes rujuk tanpa um, melafaskan um, uh, kerana kita mengikut mazhab Syafi'i kan. Jadi uh, sekiranya berlaku uh, rujukan itu dan tidak ada pendaftaran a uh, itu bolehlah pula bawa ke mahkamah. Jadi institusi mahkamah itu atau kita panggil um, uh, pentadbiran keadilan ya, mengemaskan lagi undang-undang keluarga Islam tu. Yeah. Maknanya bukan sahaja undang-undang tapi mengemaskan lagi. Contohnya uh, yang ni kita keluar sikit daripada undang-undang keluarga Islam ya. Contohnya pasangan boleh ditangkap atas uh, berhaluan kan. Bersekedudukan yeah. lah. Uh, dia menjaga nilai-nilai uh, baik dalam menjaga hubungan hubungan antara lelaki dengan perempuan, itu dah masuk di bawah akta kesalahan jenayah syariah contohnya kan. Jadi nilai-nilai yang ada dalam perundangan Islam itu diadakan di dalam perundangan itu untuk memastikan supaya beberapa mazhab yang dipilih itu inilah dia yang duduk dalam undang-undang. Ha, kita uh, contohnya kalau talak tiga tu, talak tiga dalam satu uh, sitting kita panggil ya, uh, dikira uh, tiga, tiga uh, dalam Mazhab Syafi'i tiga dikira tiga sekali lafaz Sedangkan dalam mazhab-mazhab mazhab lain Tiga dikira satu Jadi kita ni nak pakai mazhab apa Tapi kalau dalam perundangan kata Dan kes-kes menunjukkan Kalau tiga adalah tiga Tiga adalah tiga lah Itulah yeah. pentingnya kita mengetahui Mazhab-mazhab hmm, mazhab ni Tapi bagi mereka Masyarakat umum kan Untuk mereka memahami uh, Pelbagai pandangan Mazhab-mazhab mazhab dalam isu-isu ni uh, Saya ingat, saya ingat uh, gu, uh, Mereka boleh merujuk Uh, kepada Mahkamah lah kan Mahkamah ya. memutuskan uh, Ini dia dah lafaz atau tidak Atau Perceraian itu Asasnya uh, Kita bincang asasnya Dibuat dengan secara baik Kan uh, Ini tak Dia Termasuk dalam Era globalisasi lah tu uh, Pakai uh, Pakai whatsapp ajalah Diceraikan isteri dia Ambil ha. Ambil Ambil kemain lah kan Kemain lah Keduring kendara Allah. Tetapi bila bercerai tinggal macam tu saja. Hmm. Itu adalah sifat-sifat atau nilai-nilai yang telah runtuh. Jadi saya nak tutup sebenarnya ya. Ya. sebab uh, Brother Syafiq pun dah memberi uh, indikasi <laughs> okay. bahawa ini adalah di hujung-hujungnya ya. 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 yang saya uh, telah mengupas banyak tentang undang-undang keluarga Islam. Eh. Uh, walaupun kadang-kadang uh, saya kaitkan dengan isu wanita sebab itu undang-undang keluarga Islam ni adalah untuk melindungi wanita lelaki ni tak perlu ke dilindungi uh, itu satu persoalan besar uh, boleh kita buatlah perbincangan dalam khas khas uh, kan sebab ada orang nak minta kementerian lelaki pula uh, okay. jadi jadi kita dah bincang cuma saya nak katakan di sini Uh, di dalam kita membuat pemetaan arah aliran institusi kekeluargaan itu uh, kita melihat uh, uh, pendekat, banyak pendekatan eh hmm. banyak pendekatan tapi pendekatan ni yang utama ha ni fiq aulawiyat ha pendekatan yang utama ialah menekankan kepada nilai-nilai murni yang diterapkan di dalam institusi kekeluargaan. Ha. Yeah. Sebab kita cuba bandingkan dengan institusi pendidikan dia dah masuk sekolah. Kuranglah berkesan. Dia berkesan tapi kurang berkesan. Ah uh, apa lagi uh, di tempat pekerjaan kan majikan kata kena buat 1 2 3 4. Adalah tapi sebab kita dah tua kan. Yeah. Tak berapa nak ikut. Yeah. Tapi kalau waktu muda melentur rebung tu bermula dari em eh, Melentur buluh kita Kita buat dari gebung Dia senang dah dilentur Sebab itu nilai-nilai Nilai-nilai murni ni Kita dapati dia mesti diterap Dan disemai hmm. Di dalam institusi Uh, kekeluargaan. Sebab itulah kalau uh, kerajaan mengambil pendekatan. Okay, pendekatan advokasi ke, pendekatan yeah. penerapan nilai-nilai murni ni, kita mulakan dengan uh, institusi kekeluargaan. Uh, itu sajalah yang saya nak katakan uh, dalam uh, segmen pada hari ini yang uh, berdasarkan kepada kajian uh, yeah. kami. Terima kasih Brother Syafiq. Uh, dia, Terima okay. kasih kepada pendengar-pendengar yang memberi masa ya. uh, kalau kita ibu bapa kita tekankan hmm. kepada penerapan nilai-nilai hmm. Islam. Masya-Allah itulah kan kalau kita lihat dari mana uh, walau berada di beberapa aspek sekalipun kalau ada nilai-nilai Islam yang diterapkan di situ insya-Allah dia akan mengikut apa saranan daripada agama sendiri dan panduannya, acuannya yang telah pun dilakukan oleh Baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kita ada role model kita yang boleh ikut kaedah dan cara Islami di situ. MasyaAllah semoga penuh harmoni rumah tangga, kan ada hormat menghormati dan tanggungjawab masing-masing maupun suami, isteri dan juga ahli keluarga semuanya akan berperanan baik. Masya Allah. Terima kasih Datuk Sri atas saya ini. Insya Allah ada rezeki ada masa kita akan ketemu lagi untuk siaran kita yang akan datang. Moga baik-baik untuk Datuk Sri. Jumpa lagi. Insya Allah. Assalamualaikum. Insya Allah. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Ya syukur alhamdulillah. Terima kasih juga kepada anda yang terus ikuti bola bicara kita, menerusi rancangan syariah dan perundangan. Boleh tonton lagi buat carian di Facebook, di YouTube Ikim untuk anda dapatkan lagi pengisian ini bersama-sama. Boleh jadikan sebagai rujukan InsyaAllah allah okay? dan Dan kekal bersama Ikim, banyak banyak lagi perkongsian selepas ni hanya di Ikim Inspirasi Inforia Islami terkini tentang Radio IKIM? Atau nak tengok video menarik daripada para penyampai Radio IKIM? Atau anda nak tahu apa yang best? Jom ikuti kami di semua platform media sosial. Kalau di FB, cari kami di IKIM FM, Instagram IKIM.my dan TikTok at Radio IKIM. Kalau tak ikuti, anda yang rugi.